Depan kelah kiri. Ha gitu. Hello guys, welcome back to my YouTube channel AI Lokman Musa. Seorang lelaki yang pernah difitnah handsome. Kuek-kuek. Okay, ni adalah video intro yang Lokman akan ajar Aira bawa kereta. Sebab malam Lokman record, Lokman tak ingat nak tekan butang record. Jom kita layan video. Okay, sekarang kita dalam office. Okay, Aira di sini lah. Mic. Lama tak buat konten kamu. Beres kan? Beres kan aku? Kira. Mari ikut aku. Kira. Apa? Kita sign deh. Kita berkawan deh. Hah? Beres kan? Kita berkawan deh. Apa buat gini? Kita berbaik deh. Do balam-balam deh. Hah? Marilah. Okay, Ira. Hari ni sebagai tanda minta maaf aku. Aku nak ajarmu bawa kereta. Kereta kau apa? Aku nanti buat kereta dulu. Mesti buat kereta. Ha. Tapi mesti kereta buat kereta manual. Betul tak? Ah, mesti buat kereta mana? Kereta. Malah? Oh. Sungguh? Oh. Betul lah tu. Betul. Dia konten kita. Kereta ke tak? Tak kerti? Okey, tak kerti. Tak kerti, jom. Hari ni aku akan ajarmu cara bawa kereta manual. Serius lah? Ya, aku nak biarmu jadi seorang lelaki pula. Seorang perempuan yang bertanggungjawab. Bombastic side eye. Okey, sekarang kita berada dalam lift. Kita kena berdoa sebagai semoga Aira bawa kereta dengan selamat. Aku nak tepuh belakang mana tu. Sekarang ni kita berada dalam kereta Lamborghini Iskandar sebab Lamborghini dia bermanual. So, Aira. Anda sudah ready? Ready. Kereta ni. Ke mana ni? Ya tak ada push start button dah. Gua ni kan dia manual. Hai, selalu badal lah. Okey. Aira. Lumeh. Okey, mula-mula. Bapa ada tiga. Ya, ada tiga. Bapa ada tiga. Aku kena tekan belajar. Alik hujung tu. Ni, apa ni? Ni. Ah, tu berat. Ni. Ha, tekan ni tu. Ha, tekan rapak. Ha? Tekan rapak. Kiri. Ha, balik kiri. Ha, tekan rapak. Apa dia ni? Itu kelas. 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 Manual. Okey, gear undur gini, gear undur. Ha. Tengok ni, gear undur mu tekan mu jangan lepas. Ha. Tekan. Ha, tekan. Mu tekan tu. Tekan kaki mu. Ha. Aku tak sempat tekan, aku tak sempat tekan. Aku tekan tadi. Kaki boleh. Memang kena tekan kaki gigi bang. Mungkin tekan kaki ni warna dia apa? Ha. Mu tekan dah. Jangan lepas. Tekan. Ha, tekan okey. Mula ni. Ni gear undur, buat gini, kenapa R ni? R, dia tulis R. R. Sini, dia tulis R. R. Okay, so mu kena rapat gini. R, rapat R. Tak tegak berapa, kenapa gini ya? Kaki kiri tekek. Okay, kaki kiri lepas. Kaki kiri tekek. Lepas selu-selu. Lepas selu-selu tekan kanan. Ah, tekan kanan tu tekan selu-selu. Sabar, tekan dulu. Tekan dulu. Sabar. Tekan dulu. Okey, masuklah kat awal. Tekan dulu. Okey. Mu lepas kelas selu-selu. Kaki kiri tu lepas selu-selu. Ni kelas ke brek ni? Ha, kelas. Ah, lepas dah. Ah, lepas selu-selu. Lepas lagi selu-selu. Selu-selu, tengok sini. Aku gamau jadi mataharimu. Ah, go. Kita gerak. Tekanlah brek. Tekan brek. Bayo murid kata duk lelaki. Apa dah? Oh Allah, fail lah konten aku. Ni kena ni nak pergi duk kereta kena. Start kereta lah pergi duk berbayo. Nak pergi duk kena bengang. Buka je. Kaki aku kena duk mana kaki. Kaki duk clutch. Okey, okey. Brek menapak brek ada duk tengah. Brek tengah. Okey, brek tengah. Ha. Lepas tu? Ha. Kalau nak tekan brek, mesti tekanlah brek. Batu ni lah ni kaki dekat mana? Pening kepala aku cami. Okey lah ni. Mu tekan kelas. Kelas ha? Tekan rapak. Tekan rapak. Okey. Okey. Aku masuk gear 1. Okey. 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 Mu lepas. Lepas. Selu-selu. Bukan lepas brek jangan lepas tekan brek. Lepas kelas selu-selu sambil tekan minyak selu-selu. Sambil tekan minyak selu-selu. Okey. Ready. Ni ke depan tau. Selu-selu ah. Ha? Okey. Selo je. Bukan minyak tekan deras, selo. Sabar lepas kelas sikit-sikit. Lepas tu tekan minyak. Lepas kelas sikit-sikit. Siapa yang gerak kereta besar kata nak apa? Ai, lama tak lepas kelas. Lepas kelas kiri. Ha gitu. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini.
Bongok lamu ni. Mu jangan depe semua aku takut. Aku takut pas depe. Masa aku nak buat apa ni? Oh, boleh suka-suka main nyawa ke. Aku nak buat apa ni? Aku nak bawa kereta. Ha? Nak bawa. Nak bawa bawa di botol lepas? Boleh, boleh. Boleh? Nak bawa. Sudah dah lah. Nak bawa. Kaki relax dulu belakang. Kaki tak payah tekan apa-apa. Tak payah tekan apa-apa, cuma start kereta. Ah, lumayan, bapa kereta gerak ni? Bapa kereta gerak dah. Atas. Tempat menurun. Haa, okey. Wooooooy! Tak lepas bila bunyi tu, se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 s
Kaki duk clash, clash, kaki clash. Okey, kaki clash. Tekep habis. Okey, tekep habis. Ni nak di depan kau nak undur. Ni nak undur nak bawa kereta. Okey. Sabar nak drift. Sabar drift palotok yo. Mengena orang ni. Boleh, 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 boleh. Okey, sabar, pakai sabar. Pakai tali pinggir. Apa pakai tali pinggir? Pakai tali pinggir. Tali pinggir. Nak pakai tali pinggang pula. Drift, drift, drift. Ready. Doa kenderaan. Sabar, sabar, doa kenderaan. Amin. Amin. Jadi, nanti, siapa nak tengok Aira drift? Okey. Cepat lah. Aku nak tengok Aira drift. Cepat lah. Okey, okey, okey. Okay, okay. Aku jangan lepas kelas lagi. Okey. Okey. Start daripada sekarang. Okey. Lepas okay. Kelas sekarang. Okey, lepas ya, ada kereta. Ada kereta, jangan okay, lepas lagi, jangan lepas lagi, jangan lepas lagi, jangan lepas lagi. Okey, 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 okey. Okay. Semangat, semangat, semangat. Semangat dah. Semangat. Semangat nak bawa, aku nak klik kelata bawa kereta ni. Ikut mu. Semangat. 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 Okey, slow-slow. Lepas, lepas, lepas clutch, lepas clutch. Ah, gitu, gerak dah kereta. Ha, lagi. Oi, slow-slow sikit, slow-slow sikit. Okey, okey, lagi. Allah, apa pula dah? Ya Allah, apa tukar jalan? Tukar, ambil, tukar, tukar, tukar dulu, tukar dulu, tukar jalan pada dia nak lalu. Hei, rosak konten aku ni. Oi! Oh, dah apa tak uap perigiannya? Aku nak drift. Nak drift. Okey, ya lagu ni, mula-mula eh. Tak ada kereta belakang. Hmm. Tengok sini. Hmm. Mula-mula, tekan kelas. Kelas. Kelas berada di pada kiri kaki kita. Masuk gear 1. Gear 1. Okey, mula tengok. Aku tak tekan minyak lagi. Aku lepas selalu. Nampak gerak sikit pun tekan minyak. Main minyak. Oh. Main. Mudah je. Mudah je sebenarnya. Lepas tu buat deri. Macam ni. Nampak lah. Aku nak drift. Boleh, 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 boleh. Tolik. Gila, aku selak saya nyawa. Gila daripada saya. Boleh, aku nak drift. Aku nak terang. Okey, okey, okey. Kita akan bawa Aira. Kita akan pusing dulu. Kita akan bagi stable. Kita akan bawa dia pergi ke depan. Okey. Clash. Okey, video agak gelap sikit. Sorry. Tekan clash ke ni? Clash. Haa, tekan clash. Betul. Tekan perapat. Eh, aku tekan break saat ni. Okey okey okey. Okey tekan okay, tekan rapat. Okey okay, aku akan masuk ke gear 1. Okey okey. Okey. Lepas tu aku akan lepaskan handbrake. Okey okey. Okey lepas tu. Okey lepaskan kelas los. Okey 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 hidup kali lagi. Tekan. Kena buat gini free gear dulu. Apa ni ya Allah susahnya aja. Macam mana cikgu-cikgu lesen mengajar perempuan buat kereta kelas. Aku ambil auto. Patuk bong. Apa nak start? Oi! Sikit start biar bunyi tu padah lah. Ni tekan mana kaki? Kaki di mana? Kaki duduk kelas. Kaki kelas, kaki kelas. Okey, kaki kelas dah rapat sikit rapat. Rapat, rapat, rapat. Okey. Lepas tu lepas kelas dulu. Sampai gerak kereta. Oh, tekan minyak sikit-sikit. Oh, sikit-sikit tekan minyak. Oh, ya Allah, break, ya Allah. Okey guys, sampai di sini kata kali ini. Saya tak tahu saya nak buat apa. Saya takut rosak kereta orang. Korbankan nyawa saya yang tak kahwin lagi. Semoga kita berjumpa lagi di next video. Korang boleh support AI team yang lain. Dan korang boleh support YouTube baru Lokman. Sebab YouTube lama dah kena remove. Okay? So, pada kali ini saya cakap Lokman. Apa-apa korang boleh share, like dan komen. Dan subscribe. Kembali ya. Bye-bye channel Lucky Paling Handsome. Bye-bye.